الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد شكرا kepada mengurusi majlis kita pada malam ini tuan imam tuan-tuan hadirin mukminin muslimin muslimat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala pertama dan selama-lamanya kita sentiasa mengangkat rasa syukur kepada Allah azza wa jal kerana dengan izinnya sahaja apa yang kita rancang berlaku dan berjalan seperti mana yang dikehendaki oleh Allah hadirin mukminin malam ini kita bersama dalam pusingan usrah yang mana selalunya kita memilih Tajuk-tajuk umum Hadis-hadis umum Untuk kita bincang dan kita bahas Demikian juga pada malam ini hadirin mukminin Kita akan membahas satu hadis Yang mana hadis ini Diriwayatkan oleh Ibn Majah Juga diriwayatkan oleh al-Bukhari dalam Adabul Al Mufrad hadis berkaitan dengan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada salah seorang sahabat yang sangat mulia yaitu Abu Darda radhiyallahu an. Ha? Abu Darda radhiyallahu an. Nabi banyak berwasiat Wasiat kepada Abu Zar Wasiat kepada Muaz Wasiat kepada sahabat-sahabat yang lain Huzaifah dan sebagainya Malam ini kita memilih Salah satu daripada ratusan Ataupun boleh kita katakan lebih daripada itu Wasiat-wasiat Rasulullah Bahkan ada di kalangan ulama, Insya Allah kalau nanti kita ada kesempatan, mungkin kita boleh baca. Ada di kalangan ulama yang menulis kitab menghimpunkan wasiat wasiat. Wasiat perkataan Arab, bahasa Melayunya bermaksud pesanan ataupun nasihat lah kan ayat al-Quran yang berbunyi wa tawassau bil haqq wa tawassau bil kalau tuan-tuan tak bisa dengar ayat tu mungkin bisa dengar ayat ni wasini bisa dengar kadang-kadang ha, Quran dia tak dengar lagu dia tangkap ah dia kata bisa dengar yang tu bisa dengar wasini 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 kan perkataan wasini yang kita duk baca atau kita duk dengar tu apa ni yang dinyanyikan itu bermaksud wasiatlah pesan kepadaku jadi wasiat Rasulullah ini sangat besar kerana dia keluar daripada mulut manusia yang tidak bercakap melainkan apa yang diperintahkan oleh Allah Kata-kata yang keluar daripada Nabi tidak boleh ditolak dan tidak boleh diambil ringan. Kata Imam Malik bin Anas. Imam Darul Hijrah. Imam bagi negeri Madinah. Ketika dia mengajar di Masjid Nabawi. Di Madinah. Imam Malik, Imam yang sangat alim. Guru kepada Al-Imam Syafi'i. Antara orang pertama menulis kitab hadis Muwatta. Kata Imam Malik Kalamun nas Yutraku wa yukhaz Sangat masyhur kata-kata dia Kalamun nas Perkataan manusia Siapapun Jika ia adalah perkataan manusia Hattakan para imam Yukhaz Yutra wa yukhaz boleh diambil dan boleh dibuang. Perkataan manusia bukan hujah. Sebab itu Imam Malik kata perkataan yang keluar daripada mulut manusia, jika dia adalah kata-kata manusia, kamu boleh berpegang dan kamu boleh menolaknya. Melainkan perkataan yang keluar daripada mulut pemilik kubur ini dia mengisyaratkan kepada maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika perkataan yang keluar itu daripada lisan daripada lidah Nabi, qala Rasulullah, qala nabi Maka kata Imam Malik bin Anas, kamu tidak ada pilihan melainkan sami'na wa ata'na. Tingginya perkataan baginda Rasul sehingga dia tidak ada pilihan sebab itu al-Quran menyebut apa wa ma kana lil mu'min wa la dan tidak ada pilihan bagi lelaki yang beriman wanita yang beriman ila qadallahu wa rasuluhu amra Apabila Allah dan Rasulnya membuat suatu keputusan Ayyakuna lahum khiyaratu min amrihim Untuk mereka memilih selain daripada Apa yang diputuskan oleh Allah dan Rasul Besar Sebab itu wasiat Nabi ni kita baca Wasiat orang lain mungkin kita boleh baca Mungkin kita boleh dengar Mungkin kita boleh ambil Mungkin kita tak berpegang kepadanya tapi wasiat Nabi Perkataan yang keluar daripada mulut Nabi Sesuatu yang wajib kita berpegang Dan kita beramal dengannya Apatah lagi wasiat ini Disebut oleh Nabi kepada seorang sahabat yang sangat terkenal Abu Darda radhiyallahu an ha? Sahabat yang dekat dengan Nabi Jadi bila kita wasiat pada orang yang kita sayang ni Wasiat pada orang yang kita dekat ni wasiat pada orang yang hampir dengan kita wasiat itu wasiat yang sangat bermakna lah kan pesanan yang sangat penting kata Abu Darda ada sembilan wasiat ada sembilan perkara tapi kita tak ambil semualah kita ambil satu dua secara ringkas ada sembilan semua wasiat yang Nabi sebut pada Abu Darda ni sembilan kita ambil satu-satu. Tapi huraiannya bukan semua Kita ambil yang penting Yang kita rasa dekat dengan kita Dan penting untuk kita ulas Antaranya Pertama Apa yang Nabi pesan La tushrik Billahi syai'a Wa in quti'at Au hurriqats. Itu nombor satu Kita ulas Penting Jangan engkau mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun walaupun dirimu dipotong quti'at dipotong walaupun dirimu dipotong dikerat dicincang au huriqat atau dibakar janganlah engkau mensyirikkan Allah sangat tegas. Dalam persoalan berkaitan akidah, Nabi tidak pernah bertolak ansur. Sebab itu antara tugas besar Nabi memperbetulkan akidah orang Islam. Dan kita ingat soal akidah ni sudah boleh kita nak rasa selesai lah tapi sebenarnya jauh lagi perjalanan kita apabila munculnya kejadian-kejadian ataupun kes-kes yang terbaru bukan cerita lama dulu kita digemparkan dengan kejadian bomoh yang memotong dan mengerat orang sehingga berpotong-potong Isunya berkaitan dengan perbomohan. Dan kita di Perlis juga tumpang berbangga. Kemudian kita digemparkan dengan kehilangan kapal terbang. Dan baru ni kita digemparkan dengan kehilangan salah seorang daripada peserta maraton. Apabila munculnya kes-kes seperti ini, kita melihat kecenderungan kecenderungan masyarakat dengan benda-benda khurafa benda-benda tahiyun... benda-benda superstitious karut marut ni sangat tebal masih ada cadangan bomo cadangan hantu bunian cerita-cerita macam ni masih menjadi perbualan atau menjadi ucapan di kalangan orang Islam masih ada kepercayaan seperti ini maka kita katakan akidah umat Islam ataupun akidah masyarakat masih lagi berada dalam keadaan yang sangat berat kalau dua ada lagi cadangan-cadangan cakapan-cakapan mengaitkan kejadian dengan hantu dan sebagainya ini sangat masyarakat kita sakit dalam bahasa yang sangat mudah kan ha okey dalam hal ini nabi sallallahu alaihi wasallam tak bagi kita syirik tak bagi kita kufur walaupun kita dipotong ataupun dibakar biar apa biar terbakar menjadi abu biar hancur dicincang tetapi untuk Murtad tidak sama sekali Kadang-kadang kita sembang tu kemah Bercakap tu sakan Tambah-tambah kan? oh. orang Melayu Oh sakan Tengah jam duduk bercakap Tak ketahuan bertumbuk lagi ha. Orang Melayu kan? Turun mai aku tak turun aku naik Naik kalau orang tak naik aku turun oh. ha. Siapa nak turun siapa nak naik kita tak tahu Tuan-tuan hadirin mukminin. Sari dua ni kita nak sembang maqasid syariah. Maknanya apa yang agama nak? Maqasid ni apa yang agama nak? Tujuan agama. Nombor satu Agama nak jaga akidah. Sebab itu dalam maqasid syariah ada lima Nombor satu Hifzuddin Menjaga agama Dia ada jaga agama Jaga harta Jaga nyawa Jaga keturunan Dia nak jaga semua ni lah Nombor satu yang dia nak jaga Akidah Bukti Tanda kata dia nak jaga Akidah Apa dia? Sesiapa yang masuk Islam dia keluar daripada Islam setelah kita tegakkan hujah kita jelaskan kekeliruan yang menimpa dia kalau dia tak mau bertaubat istita kita suruh dia bertaubat kalau dia tak mau balik ke pangkal jalan nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man baddala dinahu faqtuluh siapa yang tukar agama bunuhlah dia Siapa yang murtad tidak ada hukuman selain daripada bunuh. Siapa mana-mana orang Islam yang dia murtad dia keluar daripada Islam, kita tangkap dia. Kita bagi penerangan iqamatul hujah bukan tangkap-tangkap pencung tu. Tak. Bukan nak kerak senang ni. Kita panggil dia iqamatul hujah. Tanya pasal apa? Pasal itu di Malaysia dia ada kaunseling. Pengikut Al-Arqam, pengikut Ayah Pin, kita panggil kita kaunseling. Apa pasal ni? Jawab mungkin dia keliru dan sebagainya. Lepas kita dah terang, kita suruh dia bertaubat, dia mengucap semula. Tapi di Malaysia undang-undang tak ditegakkan lah, dia ada peruntukan lain. Tapi ikut Islam, <tuh> Man baddala dinahu faqtuluh. Tak ada jalan lain melainkan kita bunuh dia. Sebab bila dia murtad Kita tak bunuh Dia akan menjadi virus Yang boleh menjangkiti orang lain Bunuh ha, Bunuh Okey Sebab itu di Malaysia Agama dipelihara lah Antaranya mana-mana orang yang nak kahwin dengan orang Islam Dia mesti convert masuk Islam Bukan kita pergi agama dia Katalah mana-mana Hindu berkenan dengan orang Melayu Dia kena masuk Islam tak boleh hak kita pergi masuk agama dia. Nampak? Buta lagu mana pun cinta, main tang agama dia kena celik eh. Kan? Ha? Tak apalah dia berkenan dengan Hindu ke, dia berkenan dengan Cina ke apa ke, itu soal jodoh, kita tak petikai. Tapi dia kena masuk Islam. Soal dia nak masuk tu kerana nak menikah, Tuhan pun tak pernah petikai, kita tak payah bersabok lah. Eh? Ni dia nak masuk ni mesti dia berkenal nak darah kita ni. Ha tak apa habaq kat dia hang ubah niat. Jangan duk berkenal dengan nak darah kami. Hang ikhlas dulu. Ikhlas dah. Okey okey saya ikhlas. Tulislah surat masuk Islam ikhlas. Orang kita ni yang penting dia dia nak masuk kerana nak menikah nak buat macam mana? Hidayah melalui jalan pernikahan. Kalau Pak Long berkenal dengan mana-mana janda India, silakan. Mana tahu kan? Mungkin siang nampak gelap, malam nampak cerah. Kita tak tahu. Jodoh. Jodoh. Kawinlah tapi jangan Pak Long pergi jadi Hindu pula. Jumpa aku kangak calik tiga. Awak ni duk main yusrah elok-elok. Dia kata berkenal Ustaz Weh tak payah. Dia tak mau masuk Islam. Jaga Pak Long. Kita panjung. Ha. Ini nak jaga agama. Ni kita nak jaga agama. Hifzuddin nak jaga agama. Tuan-tuan Walau bagaimanapun Dalam ketegasan Nabi Dalam kerasnya Islam Kita tak boleh nafikan Adanya azimah dan rukhsah Adik dengar bagi elok belum? Azimah ni hukum bukan nama janda Azimah Azimah ni prinsip asal Dia macam ni Katakanlah tuan-tuan ditangkap. Komunis tangkap ke? Siapa tangkap ke? Tangkap. Kemudian dia bagi dua pilihan. Sama ada keluar daripada Islam ataupun kami bunuh. Umpamanya di China. Di Xinjiang, China kan? Orang Islam, Muslim, Uyghur. Ha? ni yang ditangkap dipaksa untuk menganut fahaman komunis dan mereka ditangkap dalam satu kamp di sana mereka diasuh dengan fahaman komunis kalau mereka tak ikut fahaman komunis kebanyakannya tak keluar mati ya soalannya boleh tak kalau kita nak muhung kata kita murtad tapi sebenarnya kita tak murtad di sini kita kena faham konsep azimah dan rukhsah. Nombor satu. Saya tahu Pak Long. Kalau dibagi pilihan, membujur lalu melintang patah. Biar bercerai kepala dan badan. Namun kufur tidak sama sekali. Ah, oh, Pasal apa? Pasal duduk dalam masjid. Kedudukan dalam tu dia tak pisau tu ni tak dan suruh. Tak apa saya masuk dah ikut lah. <silence> dalam Islam. Afdal. <silence> yang terbaik. Yang paling besar kedudukannya di sisi Tuhan. Kita memilih azimah. Iaitu kita mati mempertahankan agama. Itu the best choice. Pilihan yang terbaik. Kalau tuan-tuan tanya, jika kita diancam bunuh antara hidup dan mati, sama ada kita mati mempertahankan agama ini ataupun kita menyebut perkataan kufur untuk menyelamatkan diri kita. Kita bohong kerana kita nak selamat, kita nak hidup. Dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Nombor satu yang tuan-tuan pilih mati. Tuan-tuan memilih mati. Itu dinamakan azimah memilih asal maka tuan-tuan pun dipencung mati syahid tapi kalau tuan-tuan gamak fikir anak kecil lagi ah banyak lagi hidup kan banyak benda lagi apa semua tuan-tuan pun mungkin saya ustaz mengakulah kata apa lagu depa suruh tu saya ikut macam muslim Cina apa boleh buat depa ikut Hatta kan mereka boleh mengamalkan amalan-amalan yang disuruh untuk menyelamatkan nyawa. Yang ni kita panggil rukhsah. Yaitu memilih pilihan yang kedua. Yang ini kurang afdal. Yang ini lebih rendah daripada yang pertama. Tapi dua-dua tak apa. Dalilnya ha, apa dia? Apa dia dalilnya? Kisah Keluarga Yasir Sangat Memberikan satu pengajaran pada kita Yasir Berkahwin dengan Sumayyah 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 bintu Khayyab ha? Kalau kita tengok Sumayyah dengan Yasir dan Sumayyah ni tuan-tuan memang kena kenal. Orang perempuan lagi kena kenal. Wanita pertama yang gugur syahid. Wanita dan keluarga Yasir adalah keluarga orang Islam yang pertama terkorban sebagai syahid. Syuhada Wanita yang pertama Sumayyah Bintu Khayyam Dia dibunuh oleh Abu Jahal Macam mana dia dibunuh? Abu Jahal Merejam Tombak Pada kemaluan dia Disulah Hidup-hidup Sumayyah hamba Yasir pun hamba mereka kahwin dapat dua orang anak yang terkenal Ammar Ammar bin Yasir nak ceritanya apabila Tuan Ammar Tuan Yasir ni dengan Tuan Sumayyah ni dapat tahu kata mereka masuk Islam ditangkap diseksa berhari-hari dan Nabi tahu dan Nabi tengok. Kukulah Nabi nak lalu pergi ajak, Doa apa baca bila mereka tiba tak berasa apa, macam orang garu. Ya. Tak ada. Tak ada doa-doa nak bagi kebal, doa-doa nak bagi pelembut hati, tak ada. Cuma bila Nabi lalu, Nabi tengok Ammar, Nabi tengok Yasir, Nabi tengok Sumayyah diseksa. Dengan begitu teruk Nabi hanya kata apa? Abishir Habak dekat keluarga Yasir Abishir Sampaikan berita gembira kepada keluarga Yasir Fa inna jannah Tuhan telah sediakan syurga untuk mereka Sumayyah yang kena seksa Yang sedang teruk Disiksa tu sampai dia direjam dengan tombak Di kemaluan dia mati Mati ter, Tercacok tombak tu Dia kata apa Bila dia dengar Nabi kata Sabar ala Yasir Sabarlah keluarga Yasir Nabi hanya boleh kata benda Nabi pun tak boleh tolong Tak boleh tolong Ini agama Nabi pun tak boleh jadi superhero Super power Pidu, buat tak boleh Cuma Nabi kata sabar ala Yasir. Sabaklah keluarga Yasir. Fa inna maw'idakumul jannah. Tuhan janjikan kamu syurga. Sabaklah syurga menanti. Bila Sumayyah dengar macam tu, Sumayyah bertambah kuat dan bertambah hebat. Dia sabak, dia sanggup tahan Sumayyah. Tuhan dia bagi syarat satu ya. Ukfur bi Muhammad. Keluar daripada agama Muhammad hang selamat keluar ukfur kafir kufur kufur dengan apa yang Muhammad bawa keluar daripada milah Muhammad hang selamat tetapi tidak ada galang gantinya ini sahabat tak ada galang gantinya tuan-tuan kalau mereka selamat mereka hanya dapat dunia tapi kalau mereka mati, fa inna mau'idakumul jannah. Tuhan sedang menyediakan syurga. Mati saja syurga duk tunggu. Apalah sangat dunia nak banding dengan syurga. Kita pun dengar tu dia. Apalah sangat ustaz nak biar kita mati. Syurga tu lebih besar. Huh. 1.25% hingga tak habis tabung haji umum 1.25% tu dunia tu dunia tu baru diuji dengan 1.25% tak sangka setengah masuk uat dah dengar kata masuk uat dah tambah ayam terkejut terkejut kita pun tak tahu ada orang saya pun tak faham saja saya nak sebut sikit lah banyak ada ustaz-ustaz ada ulang kita tanya Entah pi simpan tabung haji ni nak buat apa? Ramai orang jawab nak pi haji Okey lah, memang lah Lepas tu kita tanya balik Tanya balas Daftar tak lagi Ah tu dah buka akaun Astaghfirullahalazim Orang suruh main mengaji Hang kalut kalau kata bodoh, marah, jahil tak apa. Buka akaun dengan daftar tak sama. Maksudnya dia pergi simpan tu kadang-kadang bukan pasal nak pergi haji. Dia tak pesoh pun. Setengah tu tak tahu pun. Oh saya nak kena daftar. Haa kena daftar. Lepas tu kami nanti blok seribu tiga ratus. Seribu tiga ratus ni tak boleh keluar. Beda nak pergi haji. Kalau dah daftar kena tinggal seribu tiga ratus. Oh kena daftar Bukan bubuh tu. Sebenarnya ada sebahagian orang Ni salah ni Dia bubuh duit dalam tabung haji Kerana dia nak ambil untung Salah ha? Salah Salah ha? Pasal tu dia pi bubuh duit banyak nak pi haji 10 ribu ya. Dia pi bubuh sampai 70 ribu. Pasal apa? Dia duduk kali 7 persen. Kena 1.25. Awak tak darah tinggi. Tak tu dunia biar pilah tuan-tuan. Kan? Dapat lebih alhamdulillah. Depa kata macam mana? Lebih alhamdulillah ala kullihal. Kan? Kalau korang kalau, kalau lebih alhamdulillah allazi tatimus salih. Korang, alhamdulillah ala kullihal. Jangan tabung haji dia umur 1.25 kira okay, okey lah bagi saya tak apalah tak ada masalah. Jangan kita pi update duit kita ada 5000 pi update Ai, awak tinggal tiga. Kami potong dua ribu rugi. Ah, yang tu kita mengamuk. Ah. <laughs> tak apa. Nak cerita. Dunia bagi Ammar, bagi Yasir sangat kecil. Tapi tuan-tuan, Ammar dia muda. Hidup dia masih panjang. Dikatakan dalam riwayat, nak cerita sikit. Yang tuan-tuan kata dekat, Mak dia mati. Dia tengok mak dia mati. Dia tengok mak dia direjam Mati Dan dia tengok ayah dia mati Tuan-tuan bukan kata orang ya Binatang pun Nabi kata kalau nak sembelih kawan dia Jangan tunjuk depan dia Kita buat korban kita nak sembelih kawan dia Yang dah kenal di 3-4 hari kita kurung tu Kita nak sembelih kita jangan tunjuk kan? Kita sembelih sini dia terkencin Kita tunjuk Ehsan kita dia tengok mak dia mati depan mata Ayah dia mati Kata riwayat sebut apa? Riwayat kata Mereka ambil ha? Mereka ambil Tuan-tuan tengok Fa'amma sumayyah fa innaha rubitat baina ba'irain wa waji qubulha depa tusuk sulah fa qutilat mati wa qutila zawjuha yasir wahuma awwal qatileen qutila fil islam maikalah orang pertama yang dibunuh dalam islam dua-dua lelaki bini sangat hebat ini kita panggil cinta sejati ha cinta til jannah okey wa amma ammar wa amma ammar boh nama anak kita ammar wa amma ammar fa innahu ma aradu bi lisani mukrahan adapun ammar ni dia kena apa wa ghattuhu fi bi'ri maimu dia petuk dia dalam telaga dia bila tengok keadaan macam tu dia pun sebut apa yang mereka nak dia sebut tapi mukrahan dalam keadaan dia dipaksa dalam keadaan dia tak redha. Dalam keadaan dia tak setuju. Tapi dia sebut semata-mata nak selamatkan nyawa dia. Dia selamat tak? Dia selamat. Dia lepas dia. Dia balik, dia susah hati. Dia sebut perkataan dia kufur. Dia sebut dia kafir. Dia sebut macam mereka suruh dia sebut. Mereka lepas dia. Mereka pegang janji. Tuan-tuan bila balik mai dekat Nabi sallallahu ha? alaihi wasallam, apa yang berlaku? Allah Taala menurunkan ayat dalam surah An-Nahl ayat 106. Ini ayat ulama tafsir Ibn Kathir menyebut antaranya surah An-Nahl ayat 106 turun kerana Ammar. Sebab nuzul Ayat ni turun cerita tentang siapa? Tuju dekat siapa? Ammar. Apa dia? Man kafara billahi min ba'di imanih illa man ukriha wa qalbuhu mutmain bil iman. Man kafara billah sesiapa yang kafir kepada Allah min ba'di imanih selepas dia beriman. Siapa dia? Ammar. Tapi ayat ni boleh pakai kat semua lah. Masuk juga lah walaupun tuju ke amal. Dia panggil apa? Bi, ha? apa? Ibratu bi'umumi laf la bi khususi sabab. Walaupun sebab tu pergi kepada amal. Tapi dia punya ayat tu umum. Quran kata siapa yang kafir. Yang kufur selepas dia beriman. Dalam keadaan ukrih dia dipaksa mutma'in bil bil iman tetapi yang sebenarnya wa qalbuhu mutma'in tapi hati dia sebenarnya dengan iman maka orang macam ni tak dikira jatuh kufur tak dikira surah an-nahl ayat 106 ini konsep rukhsah macamlah juga tuan-tuan nabi kata sesiapa yang mati mempertahankan harta dia Orang tanya Nabi satu orang masuk curi lah rumah dia. Dia lawan kawan tu. Dia mati. Fahuwa syahid. Tapi kalau kawan kawak tu masuk yang mati, dia masuk neraka. Tapi kalau kita yang lawan, yang mempertahankan harta tu mati. Kita dapat pahala syahid. Syahid dunia. Syahid akhirat. Kita dapat pahala mati syahid akhirat. Tapi kalau orang kata, mmm, buat apa ustaz? Duk bergolok, bergadai, berapa semua ni, biar pilah. Kan? Kita boleh cari lain. yang tu dia panggil ruksah. Kita mungkin tak tahu kan. Dia mungkin ada semangga tu ke apa ke. Tak apa. Ada dua pilihan. Kalau orang masuk, kita lawan, mempertahan antara dua. Sama ada dia mati atau kita mati. Kalau kita mati, mempertahankan harta, nyawa, maruah, kita mati syahid. Kalau dia mati dia mati kata. Mati dia mati masuk neraka. Tapi kalau tuan-tuan dia masuk-masuk, tuan-tuan kata, "Ambil lah, ambil lah. Jangan duk buat apa kat pak cik sudahlah ambil lah." Lepas tu si abak lagi, "Ambil habis dah. Tu bawah kata ambil dah lagi." Ha. Oh. ni, tuan rumah ni akan dapat penghargaan daripada persatuan penyamunlah. Sangat memberi cooperation. Kan. Ha. Ha. Ada setengah dia gabra dia habaq habis. pulih kata dia habis habaq apa? Dia lah, kot kut satgi saya tak habaq dia tetak lah nak kira apa lah nyawa ni ada satu kota kita boleh cari lain. Dia pilih rukhsah. Dia pilih ruk, rukhsah. Tak apa, dua-dua boleh. Jadi ini konsep dalam Islam apa yang disebut dengan azimah dan rukhsah. Dua-dua boleh. Cuma kata al-Imam al-Alusi dalam tafsir Ruhul Ma'ani dia sebut apa? Ketika dia ulas ayat ni dia kata, ketika kita diuji ataupun dipaksa sehingga boleh mendatangkan mara bahaya kata al-Alusi. Imam besar dalam tafsir kalau kita ni diancam bahaya melibatkan nyawa, dibenarkan kita untuk kafir. Kafir. Tapi duk tak duk tak, duk tak duk tak ada siapa paksa duk pi work week work week sama dengan tek pusam tu tak boleh lah. Hmm. kita tengok duk pi tanggung kabedi sama menari zakat. Awal depa paksa apa kat hang? Depa nak bunuh hang ke? Dak ah. ni kalau aku tak pi depa tak pangkah aku pula. Ah depa kata sambung balik hadis. <Sessi> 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 Wala tatrukan as-salat muta'ammidan. Nabi kata soal Perkara yang kedua Jangan engkau meninggalkan salat Muta'amidan ha, ah, Tengok perkataan Nabi Wala tatrukanna salah al-maktubah Janganlah engkau meninggalkan salat fardu Muta'amidan Dalam keadaan sengaja Maksudnya orang yang meninggalkan dalam keadaan ada uzur, ada excuse, ada alasan seperti tidur, lupa dan sebagainya, mereka tak berdosa. Tak berdosa tapi kena qadalah. Ini sedak-sedak terlepas asak. Alhamdulillah. Pasal apa? Aku tertidur. Tak berdosa. Betul. Betul hang nak pergi mana? Aku nak pergi cari makan. Ni tak mayang. Tak apa, tak berdosa. Tak berdosa satu bab Qadha kenalah lah Mana tuan-tuan bila jaga Tuan-tuan terus semayang Tak apa Yang tu tak ada khilaf Cuma masalah bagi orang yang Muta'amidan Dia sengaja tak semayang Dia memang tak mau semayang Orang yang macam ni Nabi kata وَمَنْ تَرَكَهَا مُتَعَمِّدًا بَرِئَتْ مِنْهُ الذِّمَّةِ Siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja Tidak ada alasan Bariat Dia telah hilang Atau telah lepas Daripada dia zimmah Perjanjian dengan Allah Jaminan daripada Allah terangkat Hilang Putus Pada orang yang memang tak semayang Dengan sengaja Kita tengok sikit tuan-tuan Ulasan para ulama ha? Berkaitan dengan tinggal semayang Dengan sengaja ni ha. antaranya antaranya ha? tinggal semayang ni bukan setakat tak semayang langsung tinggal semayang ni bukan tinggal semayang ni tak semayang langsung tu satu bab semayang sampai luak pada waktu pun dah kira teruk Jangan duk seronok pula. Azan-azan asak, terus sambung maghrib, terus sambung isyak. Ay, pelik. Kita duk, tengok dulu maraton 10 km, maraton 20 km ni maraton lima waktu. Perah terus dua pas Dalam Quran kita selalu baca ayat fawailul lil musallin. Celakalah orang-orang yang salat iaitu mereka yang lalai dari salat mereka. Kata Ibnu Abbas yang dimaksudkan lalai itu mereka yang apa? mereka yang salat di akhir waktu. Oh, orang yang salat di akhir waktu pun Tuhan kata celaka. Apatah lagi orang yang tak salat. Terus. Kan? Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia tanya. Dia kata, Ya Rasulullah. Apa maksud orang yang lalai daripada salatnya? Sa'ad bin Abi Waqas tanya dekat Nabi Siapa orang yang Tuhan maksudkan lalai tu? Kata Nabi SAW Orang yang lalai itu Mereka yang salat Pada salat lain Dalam waktu yang lain Maknanya dia salat zuhur Umpamanya dalam waktu asar Artinya takhir Yuakhir Dia mengeluarkan Dia melewatkan salat tu sehingga terkeluar daripada waktunya itu maksud celaka tuan-tuan bayangkan orang tu masih salat tetapi luar pada waktu dia sengaja melewatkan benda tu maka itu pun sudah termasuk dalam apa dia dianggap celaka kemudian tuan-tuan nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang lain berkaitan dengan orang yang lalai daripada salat ni ha? Nabi kata inna awal ma yuhasab bihi al-ab yawm al-qiyamah min amali salatuh dalam hadis riwayat at-Tirmizi apabila Tuhan membuka catatan kamu perkara pertama yang Tuhan akan melihat daripada amalan-amalan yang ada adalah dia membuka salat fa in salahat sekiranya baik salat tersebut aflaha wa anja. Nabi kata bila Tuhan tengok pada salat lengkap yang fardu tu aflah wa anjah. Nabi kata tak tengok yang lain lagi tapi dah kira selamatlah. Salat tu sendiri telah menyelamatkan yang lain. Nabi kata bila buka salat, salat tu lengkap aflah. Yang lain tak tengok lagi tapi dah selamatlah. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira tapi bila buka-buka semayang tu jahnam, rosak, korang dan sebagainya, Nabi kata rugi dan menyesallah penentuannya pada salat sebahagian ulama' kata bila Tuhan buka salat, Tuhan tak tengok yang lain ha? apatah lagi yang salat perdu tak ketahuan buat dia terjun pergi terawih tu dia kan <laughs> ha? Sehingga Al-Quran menyebut Apabila Allah subhanahu wa ta'ala Memasukkan orang-orang ke dalam neraka sakar Ditanya kepada mereka Apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka sakar Qalu Mereka beramai-ramai menjawab Lam nakum minal musallin Kami dahulu daripada kalangan orang yang tidak salat Nabi kata Wa bayna syirk wal kufr Antara perkara yang menjadi beza Yang menunjukkan kita dan orang kafir Adalah bukan daripada golongan yang sama Pada meninggalkan salat Dan Nabi sebut Al-ahdul ladhi bainana wa bainahumus salah Perjanjian di antara kita dengan orang munafik Dan orang kafir Adalah salat Sesiapa di kalangan kamu yang meninggalkan salat Maka sesungguhnya tidak adalah perjanjian dia dan kita Yang Nabi sebut dalam ayat ni Yang menjadi perjanjian yang, men yang, apa, yang menjadi bukti keislaman dia itu Dalam hadis ni, riwayat Ahmad Adalah salat Maksudnya kalau dia tak salat Tidak ada bukti dia Islam Sebab itu tak ada perkara yang ulama' berbeza Sama ada dia tu kafir ataupun tidak Hanya pada salat Orang tak tunai zakat Orang tak puasa ulama tak berbeza dia fasik tetap orang yang tak bayar zakat dia fasik orang yang tak puasa dia fasik tapi dia muslim bila mai tang semayang khilaf kalau dia tak semayang satu kafir tak semayang dengan tak puasa ada beza azan ah ha? Oh, ni Tok bila kita dia tak dapat maklumat masuk Ha? Macam azan kan? Dengaq azan. Azan, azan. Kita bagi laluan azan. Okey, tuan-tuan. <coughs> Kita dalam hidup ni jangan jadikan alasan kesibukan kita untuk mengabaikan salat. Kerana dalam hadis Nabi menyatakan man hafaza alaiha kanat lahu nur wa burhan wa najah yaum al-qiyamah. Sesiapa yang menjaga salatnya, jaga dalam erti kata menunaikannya pada waktunya dan seperti yang diajar oleh Nabi. Kadang-kadang orang kita dia tak berat sangat soal ni di kalangan anak-anak dia. Ni satu benda yang sangat penting. Makan anak lagi. Makan. Kerja sekolah buat ada lagi. Semua dia tanya. Jarang kita semayang tak lagi. Ini satu budaya yang sad. Sebab Nabi kata orang yang tidak menjaga salatnya dia akan bangkit pada hari kiamat Ma'a Fir'aun Dalam satu grup dengan Fir'aun Wahaman Haman ni menteri Fir'aun Wa Qarun Dan Qarun Wa Ubay bin Khalaf Tuan-tuan dalam banyak-banyak orang Pasal apa Tuhan himpun Gen tak semayang dengan pok ni hmm. Saya tertarik dengan satu ulasan Orang tak semayang ni Kebanyakan dia bersebab Sebabnya kalut Orang yang dia tak semayang kerana kalut Dengan urusan kekuasaan Harta, benda, pangkat ni semua Dia akan ikut dia punya ketului dia Siapa yang tak semayang kerana kalut urusan kuasa Dia akan duduk satu kumpulan dengan Fir'aun Maksudnya bila dia bangkit esok pada hari kiamat Dia akan duduk tengok-tengok yang depan sekali Pegang dia punya liwa Panji tu Fir'aun Apa persamaan mereka? Tak semayang kerana kekuasaan Fir'aun ni bukan tak kerana tak semayang tu Kerana dia kuasa Lambang kepada rakusnya kuasa itu pada Fir'aun Orang yang kalut tak semayang kerana dunia dan harta tidak ada harta ni tuan-tuan tak ada tak ada model tak ada tokoh tak ada ketului yang boleh lawan dia dia akan duduk sama satu kumpulan satu grup dengan karun so depa ni masing-masing ada problem hang tak semayang pasal apa hang tak semayang pasal apa kita ada kita punya panutan yakni kita punya pemimpin kan ya, mudah-mudahan ha, kita dapat jaga diri kita daripada perkara yang kedua ketiga wala tashraban al khamr fa inna miftah kull shar janganlah engkau minum arak kerana dia adalah ibu kepada segala kejahatan yang ni kita skip tak ulas panjanglah sebab tuan-tuan maklum dan kita ingat dalam kalangan kita tak ramai aku orang yang apa terlibat dengan arak ni cuma saya nak sebut sikit orang yang minum arak ni nabi sebut satu azab yang Allah sediakan untuk dia dia akan minum orang yang minum arak di dunia ni dia akan minum satu minuman daripada neraka nama menu tu kita banyak menu dalam neraka ni kita ada zakum kita ada zakum menu dia zakum antara menu untuk orang yang duduk dalam neraka kalau kis dia minum arak tinatul khabal minuman dia tinatul khabal orang tanya Rasulullah apa itu tinatul khabal nanah dan darah ahli neraka nanah dan darah ahli neraka tu diadun dan menjadi minuman kepada siapa ahli neraka. Ahli neraka ni makan dan minum tak? Makan. Siapa kata dia tak makan? Dia makan apa? Zakum. Zakum tu apa? Buah yang berduri. Bila dia makan zakum, tak boleh telan. Sebab apa? Sebab dia sangkut di sini. Dia berduri. Tuan-tuan cuba bayang. Bila tak makan lapang. Tak makan malaikat sumbat bagi makan. Bila makan telan sangkut sebab berduri. Bila kita lekat kita buat apa? Kita buat apa? Kita minum ayat. Ada ayat tak nak, nak tolak zakum tu bagi masuk? Hamim. Hamim. Hamim ni bila minum, tebuk bukan kata tolak buah zakum tu. Dengan usus-usus teborai. Ayat yang mendidih. Tuan-tuan boleh baca dalam Quran. Sangat sadis. Jadi balik perut tu. Perut tu jadi balik. Makan pula buah zakum tu. Tak ada pilihan. Bukan kita boleh pilih. Memang dia sumbat masuk. Langgah pula hamim, terborai pula perut, mendidih jadi pula. Demikianlah apa yang dilalui oleh ahli neraka. Ha? Esok pukul 6 depa pindah kuliah. <tuh> Sambung balik. Wa as'a walidaik. yang ini kita ulas sikit Cantik. Taatlah kepada bapa engkau. Kita selalu dengar wa ta'a walidak antara wasiat nabi kepada abu darda taatlah kepada bapa engkau sampai tengah mana ha oh, ni dengar bapak-bapak hafal hadis ini elok-elok nabi kata wa inna amraka wa in wa in an tukhrija min dunyaka fakhruj lahum kamu wajib taat dekat mak bapak ni. Ni jangan main-main ni. Mak bapak punya kuasa ni. Mak bapak punya power ni. Sekiranya mereka nak ambil harta engkau. Engkau kena keluarkan untuk mereka. Ni bukan saya kata. Nabi kata. Kalau tuan-tuan tak clear lagi. Ha, kita baca satu hadis lagi. Anak-anak ni -anak kadang-kadang dia berkira. Dia tak tahu kata-kata dia tu pak dia punya. Ha? Pak dia boleh pergi ambil. Dia tak ada di rumah, pak dia nak guna, pak dia boleh pergi ambil. boleh ambil. Tak berdosa. Tak berdosa curi duit anak. Dalil lah. Dalil. Hadis riwayat ibnu Majah. Nabi kata, Anta wa maluka li abika. Satu orang anak mengadu dekat Nabi, pak dia ambil kata dia. Dia main mengadu, mengacu dekat Nabi kata pak dia main ambil harta dia. Nabi kata anta wa maluka li abika hang dan harta hang milik bapa hang. Tuan-tuan, bila baca hadis kena baca syarah. Ha? Apa maksud anta wa maluka li abika? Engkau dan bapa engkau, engkau dan harta an, anta engkau tu hang tu sebagai anak wa maluka, harta hang. Harta hang tu li abika milik bapak hang. Kita ambil satu dua kata-kata ulama. Antaranya kita ambil kata-kata An-Nawawi. An-Nawawi sebut dia kata apa? Wa qala Asy-Syafi'i wa Abu Hanifah wa Malik. Kata Al-Imam Syafi'i, kata Al-Imam Abu Hanifah, kata Imam Malik, seorang ayah haram mengambil harta anaknya kecuali di atas sebatah keperluannya. Ha. Maksudnya apa? Maksudnya Asy-Syafi'i, Abu Hanifah, Malik termasuk An-Nawawi boleh ambil berdasarkan kadar keperluan si ayah. Dan anak pada kedudukan taat. Maksudnya kalau ayah dia perlulah, some amount satu-satu amount yang betul-betul perlu untuk kesihatan ke untuk apa ke apabila dia minta si anak mampu si anak wajib wajib yang pok pun habang lah terus terang ni kadang-kadang kiah kok nu kiah kok ni pusing kok jawi patah balik kok apa ni kangak aku ni nak pakai dek si anak tu kalau dia mampu dia tak boleh pusing lah dia tak ada pilihan dia wajib kalau dia tak bagi dia berdosa kalau dia tak bagi dia berdosa pasal nabi kata anta wa maluka li abika ha nampak maknanya hak kata bapak atas anak macamlah seorang isteri dia adalah hak pada seorang suami pasal itu bila tanya nabi dia kata isteri suami dia tak bagi nafkah nabi kata ambil dia kata boleh ambil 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 ha ambil tapi sekadar keperluan. Tanpa izin, tanpa habaq dia boleh ambil. Tapi janganlah sampai kawan tu nak bu minyak pun tolak patah balik mai. Cekoh siapa? tak boleh lah. betul. Sebab itu saya dah tengok dalam wasiat yang terakhir. Jadi tuan-tuan faham kita ni bapa yang beriman dia bukan nak ambil nak bagi lagi ada tapi ini ugama sebab itu apabila Ibrahim alaihi salam suruh Ismail cerai isteri Ismail taat. Sebab itu para ulama kata apabila arahan itu datang daripada ayah ataupun ibu, wajib. Tak ada pilihan, no choice. Melainkan arahan yang bermaksiat. Arahan yang jahat tak bolehlah. Seperti bini dia tak ada salah apa. Saja mentua ni jahat. Mai duk kata aku tak setuju. Hang kena ingat Ibrahim suruh Ismail. Hang jangan, hang nak jadi Ismail ke, hang nak jadi Karun ke apa ke. Orang tanya Imam Ahmad. Orang tanya Imam Ahmad. Dia kata bapak dia suruh cerai. Dia bini dia. Imam Ahmad kata tak dia cerai. Kawan tu kata, tapi Ibrahim suruh Ismail cerai. Ismail cerai. Bapak hang Ibrahim ke? Maksudnya Ibrahim bukan suruh membabi buta. Bukan suruh dengan niat yang buruk. Ibrahim suruh dengan alasan yang benar. Maksudnya ketaatan kepada ibu bapa wajib Ketaatan mutlak Tetapi berbatas dengan arahan yang baik Maksudnya kalau dia minta untuk tujuan yang baik Kita wajib bagi Kalau kita ada lebih hal lah Kalau kita pun tak ada Tak buat macam mana Tak mampu tak payah cerita lah Kan? Nampak? Okey faham lah ha? ha, Itu wasiat Nabi tu dan nabi kata apa lagi nabi kata wala tunazi'an ulatil umur wa ulatil umur jangan kamu lawan pemerintah walaupun kamu berasa kamu itu benar kita tak perlu ulas kerana benda ni memang dah panjang lebar wala tu, wala tufarrir min zah jangan lari daripada medan perang wa in halakta walaupun engkau akan mati wa farra walaupun kau tinggal seorang yang ni pun saya ingat kita tak perlu lah Kerana kita pun tak tahu bila nak berada di medan perang Medan selera insyaAllah <tuh> Cuma saya nak sebut yang akhirnya apa? Akhirnya Nabi kata Wa anfiq min tawlik ala ahlik Wala tarfa asaka an ahli. Berilah nafkah dan belanja kepada keluarga engkau Dan jangan angkat tongkat daripada mereka ini sangat menarik lah. Pertama, Nabi suruh apa? Nabi suruh bagi nafkah pada isteri. Sebab itu Nabi SAW sebut berkaitan dengan hak seorang isteri ini sangat besar lah. Kan? Sangat besar. Nabi kata apa? Nabi kata setiap dinar yang kamu beri kepada isteri dinilai sadaqah. Hatta akan kita baca dalam hadis wa fi kulli bud'i ahadikum sadaqah setiap kali kamu bersama dengan isteri dengan niat yang betul dikira sadaqah bahkan bila orang tanya nabi siapa yang paling utama untuk kita bagi sadaqah ikut prioritas aulawiyat wabda biman ta'ul kita ni kadang-kadang tak ketahuan hala tuju bila orang tanya Nabi, bila kau sedekah yang paling baik? Waktu kamu susah, waktu kamu sihat. Waktu tu bagi. Bagi dekat siapa yang paling besar? Bagi dekat anak bini. Pasal tu kita tengok kadang-kadang manusia ni dia keliru. Dia bagi pada orang luar. Dia dia dahulukan orang luar, dia kemudiankan ahli keluarga. Ini menyelisihi sunnah. Nabi kata wabda biman ta'ul kau mulakan dengan orang yang kau tanggung ha, kau tanggung kan maksudnya apa ha yang ni saat ni dia, tok imam duk umum kita nak beli ni sikit nak buat masjid apa speaker ke apa minta maaf tok imam wabda biman taul saya ni jaga itu bukan maksudnya maksudnya apa ramai orang penuhi keperluan anak isteri dan kita dulu maksudnya kita punya pendapatan Bahagian kita makan minum pakaian kita asasnya selesai. Lepas lebihan tu baru kita sedekah. Ini apa tak bayar lagi, apa tak selesai lagi, apa semua. Jolok-jolok daripada bank tu duit keluar seketui. Mai masjid buh ke semua. Bini tanya macam mana ni berah tak ada apa semua. Kita doa pada Allah semua aku dah serah pada jalan Allah. Yang bini ni jalan apa? Yang bini ni jalan apa? Kadang-kadang orang kita ni. Dia belanja kawan dia tiga empat ratus bini dia semua balik mai. Apa yang lebih tu dia bawa balik. Dia tanya aku beli ke ang. Bini pun tanya, Awak aku ni tak ada udang, tak ada ayam ni. Sabar kekurangan ni dia lah lebihan. Beli kat bini dulu. Bagi makan, bagi makan bini kenyang-kenyang sampai dia pun tak boleh mangkit. Ah, hang keluar nak makan pukul berapa nak beli ni. Ini dia kenyang tersandak bini duk telefon, tak balik lagi ke? Hang niat puasa sunatlah. Siang boleh lah abang ni malam nak puasa zuna apa duk lapak ni. Kan? Tak beriman lelaki macam ni walaupun dia baru balik masjid. Kita nak buhok tu lah. Kan? Malam ni kita jamu. Kalau siapa yang bini dia tak main balik awal. Yang terakhir Nabi kata gantung rotan. Oh, ini juga satu teknik mengajak yang baik. Nabi kata apa? Nabi sebut dalam hadis banyak bak gantung rotan ni. Nabi kata Allaku as-sawt haitsu yarah ahlul bayt gantunglah rotan di mana ahli keluarga boleh tengok rotan tu nabi suruh ni nabi kempen ni ha tapi bukan suruh guna suruh gantung artinya apa unsur tegas unsur takhwif unsur takut-takut tu kena ada kita memang lembut memang kita sembang apa semua tapi dari sudut psikologi nabi kata gantung wala tarfak. jangan angkat biar dia tengok sebab itu dalam Islam memang ada peruntukan untuk pukul tapi kita pun satu bab juga tahu nak kira tiba, tiba Quran dia punya step dia tuan-tuan tengok Abdullah Nasih Ulwan dia tulis satu kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam didik anak-anak dalam Islam cantik buku tu terjemah dah hebat dia kata Quran suruh ajar umur 7 tahun muru auladakum bis salah sab'in bila anak kamu umur tujuh tahun ajak depa semayang latih depa semayang bawa mai masjid tunjuk lapan tahun ajak lagi sembilan tahun ajak lagi tiga tahun yang pertama ajak didik suruh penuh kasih sayang tiga tahun tiga tahun jangan sentuh jangan pukul suruh semayang bagi reward baik apa semua Lepas tiga tahun tak mau nak jadi juga Tak dengar kata juga Tak terbentuk-bentuk juga Maka Nabi kata umur sepuluh Pukul lah Berapa tahun sebelum nak tiba tu Berapa lama sebelum nak pi ke fasa tiba tu Tiga tahun Ini tujuh tahun tak pernah kata apa Lapan tahun tak pernah suruh Sembilan tahun pun tak pernah ajak pi masjid Mai-mai sepuluh terus beli rotan nak bubuh hingga dia tak bubuh balik pak tu ya. Macam tu juga dengan bini. Bini tengok bini ajak macam mana Dia duk pegang Quran kata pukui. Ni sebelum pi pukui tu apa? Pertama Quran kata tegur. Tegur dah lagi. Eh jenis tak makan saman. Tegur dah lagi orang tanya lain hang jawab lain, tegur dah lagi. Dak. Lepas tegur, lepas tegur pisah tempat tidur. Quran tak pernah sebut. Tak dengar bubuh tu, eh bubuh terus. Lepas bubuh baru pisah tempat tidur. Ha, itu kita Quran dia punya step dia cantik. Teguk. Setengah tu teguk pun dengar lah. Lepas, lepas teguk tak mau dengar buat apa ustaz? Jangan tidur sekali dengan dia. Hajar dia. Tidur luar. Ha, tidur luar. Isteri yang beriman bila suami dia tak tidur tuan-tuan dengan dia. Dia akan sakit, dia akan susah hati. Kalau yang tak beriman lain lah. biak lagi. Bagus. Ha, yang ni yang tak beriman lah. Tiga jenis orang yang Tuhan tak terima semayang dia. Tiga golongan yang semayang dia tak naik. Tak naik. Isteri yang suami dia marah sehingga suami dia reda. Selama isteri dia marah, selama suami dia marah, dia semayang tak naik ke langit. Sampai suami dia maafkan dia, baru Tuhan terima balik semayang tu. Tapi semayang kena. Sekejap ni kawan dia tanya Han tak semayang? Tak Pasal apa? Laki aku marah kat aku Semayang bukan guna Alah, Semayang kena Cuma tak ni Tuan-tuan bayang Semayang kita Tuhan tak terima Pasal laki kita tak reda dengan kita Berat tu Kan? Okey kita tak terima Lepas dia Quran kata Lepas dia dengar cakap Hampa pula jangan duk buat akal je Terima maaf Selesai Lepas dah masuk Lepas pergi tempat tidur Tak mau Cari orang tengah bila yang nak tiba ni? Tu dia soalan. Bila yang nak tiba ni? Dia nak tiba sungguh. Mula kita kata tegur, pisah tempat tidur. Dia ingat lepas pisah tempat tidur boleh tiba. Tak lagi, cari orang tengah. Damai tu, cerita kok mana pisah mai orang yang boleh bagi islah lah. Habis semua jalan tak boleh. Kok nu tak masuk, kok ni tak jalan, kok ni lekat, kok nu tak mau. Quran kata pukul lah. Pukul pun gairah mubarrah. Pukulan yang tidak menimbulkan bekas ha. Islam kesederhanaan Bukanlah sampai apa pun Bagus lelaki yang Jangan pergi katuk kepala dia saja Ni hang keluar main ni habang lah dekat dia Tak habang Lelaki yang tak kata apa Lelaki aku bagus Dia ni beriman Dia duk pergi kuliah masjid Dia bagus Dia, dia jenis bagus lah tak apa kalau hang keluar-keluar, mekak-mekak lagu ni, dia tak kata apa. Dia tak kata apa. Dia orang beriman. Itu bukan orang beriman. Kita nak sebut tak? Itu batu belah, batu bertangkuk. Islam ni dia pertengahan. Pertengahan tu bukanlah sengap, diam, tunduk. Dan dia juga bukanlah sampai tak boleh silap sikit. Makan-makan-makan apa semua. Nak basuh tangan, kawan tu terlupa ambil ayam basuh tangan tengah belakang bubur bam hakim tanya apa siapa saya tak sedia ayak basuh tangan <laughs> tak boleh ha? Islam pertengahan ada ketika Nabi marah Nabi pernah boikot isteri dia antaranya Hafsah Nabi tak balik rumah Nabi marah bukan rumah tangga Nabi sentiasa aman rumah tangga manusia bukan rumah tangga malaikat malaikat tak ada rumah tangga manusia kita pertengahan Pasal itu bukanlah Islam itu bermaksud baik dengan arti kata baik sentiasa keras dengan tidak bertempat. Tetapi Islam kata wala tarfa asak. Jangan angkat rotan itu. Biar mereka reti dan guna pada tempat dan keadaannya. Mudah-mudahan sembilan wasiat ini secara ringkas dapat memberikan panduan dalam kehidupan kita. Manfaat dan juga ilmu yang kita dapat ini kita gunakan dalam kehidupan kita. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi warahmatullahi wabarakatuh.